Apa khabar Yoke? Bersama dengan Bos Botol. So kali ni kita nak review botol pam yang eksklusif daripada kami. Tengok, body dia ada curve di bahagian tepi, cantik macam diamond. Memang rare lah, jarang ada dekat market. So bagi founder kosmetik nakkan botol macam ni, boleh roger dengan Bos Botol. So, siap kita tengok tu. Kepala dia ada, clip dia. Right, so boleh buka. Lepas tu boleh picit. Keluarlah korang punya foundation tu. Okay, so ni kepala pam, korang boleh buka smooth, tengok material dia macam mana. Okay, untuk request colour pam body, boleh request. Ada macam-macam colour kita boleh buat. Begitu juga dengan size botol. Okay, ada 100ml, 50ml, 30ml, 200ml. Bagi tahu je, kita boleh supply untuk korang. Right, untuk print pun tak ada masalah. Roger je, Bos Botol sediakan segala-galanya untuk anda semua. Macam mana?